Baik. Okey. Macam mana kita nak tahu tuan-tuan? Perbahasannya itu pada bahagian C ni. Baik. Disunahkan melakukan tata cara yang berbeza-beza ketika meletakkan jari jemari pada saat tasyahud. Baik. Tadi kita dah bincang ada dua cara dalam meletakkan jari jemari ketika tasyahud. Pertama, ni yang bagi tangan belah kanan. Menggenggam jari jemari tangan kanan seluruhnya dan memberi isyarat dengan jari telunjuk. Sementara jari-jari tangan kirinya terbentang lurus So maksudnya Starting daripada duduk di antara dua sujud itu begitu Tak apa nanti kita kita bincangkan Dan Perbuatan tersebut adalah berdasarkan hadis Ibn Umar Radiyallahu anha, uh, anhumah Yang telah disebutkan sebelumnya Yang mana beliau menggenggam semua jari jemarinya Sambil memberi isyarat dengan jari sebelah Sebelah telunjuk Maksudnya uh, Yang menunjuk masih ketika tashahud tu adalah jari ter jari telunjuk. Baik, yang kedua, membentuk angka 53. Baik, sebab dalam hadis disebutkan aqada salasatun wa khamsin. Dan membentuk angka 53 ini adalah isyarat yang mana orang Arab ni dia ada cara kira dia. Cara perkiraan dia menggunakan tangan. Jadi 53 itu adalah cara untuk menunjukkan angka dalam orang Arab bila disebutkan kedudukan itu dia tahu itu adalah angka angka 53. So macam mana? Dengan menggenggam jari manis dan kelingking. Jari manis dan kelingking ni digenggam. Okey, ni satu disebutkan di sini. Melingkarkan jari jempol dan jari tengah. Ni begini. Okey. Dan memberi isyarat dengan jari telunjuk. Sementara jari-jari tangan kirinya terbentang terbentang lurus. Baik. Dan bila saya rujuk dalam kita Al-Majmuk tuan-tuan, Al-Imam Munawawi dia sebut ada tiga keadaan. Tiga cara macam mana kita nak kita nak meletakkan jari kita, uh, jari kanan kita ketika mana tasyahud awal. Baik. Yang pertama mungkin saya baca sedikitlah sedikit lah Nas daripada apa ni? Daripada uh, daripada Al-Majmuk. Kita Al-Majmuk. Baik. Al-Imam Nawawi dia sebutkan yang pertama apa dia? yadauha bi jambi musabbihah ala harfi rahatihi asfala min musabbihati ka'annahu aqidun salasan li hadis ibn umar radhiyallahu anhuma so pertama macam mana baik yang dikatakan tu adalah genggam tiga-tiga ni tuan-tuan ni daripada hadis ibn umar so bila dah genggam tiga-tiga ni so tinggal lagi dua jari so nanti kita akan berisyarah ataupun nanti tasyahud dengan jari ter terunjuk jadi bagaimana keadaan ataupun kedudukan ibu jari ini? Maka disebutkan kedudukan ibu jari ini adalah diletakkan pada sebelah ibu jari, eh, sebelah jari telunjuk. Yang mana kedua-duanya itu lurus. Dan keadaan jari telunjuk itu dicondongkan sedikit. Maksudnya bukanlah terus angkat, tidak. Dicondongkan ke bawah. Bahkan uh, dalam syarahan uh, kitab fiqh mengatakan dia punya condong itu tutup tu, maksudnya sehingga kena pada peha tu. Ha. Dan di dalam mazhab kita, diangkat pada waktu bila tuan-tuan? Ketika mana kalimah illallah. Ha. Asyadu la ilaha illallah. Lepas tu straight. Ha. Orang kata apa? Terus sehingga tamat, tamat tasyahud. Kalau mazhab nafi, dia sama juga. Dia akan naik pada illallah juga. Tapi dia naik, lepas tu kemudian dia akan turun. Ha. Kalau di dalam mazhab, sebagai contoh mazhab maliki, dia akan menggerakkan setiap kali kalimah Allah. Ha, tu yang kita nampak ada orang menggerak kan tu. So itu adalah perbahasan uh, jari lah dan ianya bukanlah orang kata perbahasan yang besar yang orang kata kalau bergaduh. Buat tersyarat nak bergaduh tak, kan? Dulu, dulu ya tuan-tuan. Kalau kita dengar dulu orang kata, ya, siapa ni pelik ni kan bergerak-gerak kan? Tapi mungkin sekarang orang dah... Orang dah banyak membaca, orang dah banyak hadir ke kuliah dan dia bahawa isu ini adalah isu khilaf pandangan para ulama dalam orang kata apa? Dalam nak menunjukkan bagaimana keadaannya cara Nabi sallallahu alaihi wasallam bertasyahud. Baik, itu yang disebutkan oleh Al-Imam Nawawi yang pertama. Wasani ha. yang disebutkan di sini yadawha ala harfi usbu'ihi alwusta li hadis Ibn Zubair Walauul Sani, qalahu fil al-Imla'i yabidul al Hinsir wal-Binsir wal-Wusta, wiyabsutul wa Musbihah wal-Ibham, lima Rawa Abu Humaid ani Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik. Yang sorry Tuan-tuan. Yang pertama itu, yang kedua itu baru cara yang tadi. Maksudnya ditempelkan, menempelkan ibu jari ini pada pada jari tunjuk. Tu yang kedua. Baik. Yang pertama tu macam mana? Baik. Tiga ini digenggam dan ini berada pada jari Wusta. Jari tengah. Mana pegang kat sini. Letak kat situ. Dan ada yang kadang-kadang menunjukkan akan ada nampak sedikit lubang kat sini. So itu pun boleh. Dan yang ketiga, keadaannya wal qawlu salis annahu yaqbidul khinsir yaqbidul khinsara wal binsira wa yuhalliqul ibham ma'al wusta. Okey, ni yang ketiga yang kita sebutkan tadi. Yaitu apa dia? Ni <tellan> Tuan -tuan. khinsir, tuan-tuan. Jari kelingking Arab panggil khinsir. Jari manis Arab panggil bin Sir. Ha. Ditutup keduanya Dan kemudian Jari tengah dipanggil wusta Dalam bahasa Arab, tengah Dan jari tengah ni disatukan dengan Ibham, ibham bahasa Arab Jari, jari, ibu jari Ataupun orang Indonesia panggil jempol ha. So akan Membentuk lubang Sedikit seperti mana lubang lah Dan kemudian satu lagi Wusta itu berada pada keadaan uh, apa ni dicondongkan kemudian akan dinaikkan ketika mana Inilah Allah Jadi itu tiga cara tuan-tuan. Tuan-tuan buat mana-mana pun tak ada masalah. Ha. Kalau tuan-tuan tak angkat jari pun tak ada masalah. Sebab ini sunnah tuan-tuan. Sebab yang rukunnya apa? Duduk tu, tashahud tu. Ha. Dan juga bacaan tashahud itu. Tapi kalau apa? Kalau tuan-tuan tak buat pun tak ada masalah pun. Tapi ini sebab para sahabat je tengok Nabi buat dan mereka belum berlumba nak nak buat begitu juga. Maka kita pun bila tahu So kita boleh lah kan, Tuan-tuan kadang-kadang nak Nak buat begini ke boleh Tuan-tuan nak pegangkan di jari ustaz ni pun boleh Ataupun tuan-tuan nak Membuat lingkaran dengan Jari tengah ini disambungkan dengan Dengan jari, ibu jari pun boleh So ini adalah tiga yang disebutkan oleh Alimah Munawawi dalam kitab Kitab Al-Majmu Jadi dia tidak boleh untuk kita membeza-bezakan Maksudnya mungkin kali ini kita nak buat begini Kali ini kita nak buat begini Dan dan sebagainya